inilah yang oleh menengah kata Allah Taala. Dan Allah SWT juga minta supaya kita jangan berpecah belah sebagaimana umat-umat yang terdahulu daripada kita yang bila datang wahyu Allah SWT, mereka berpecah belah, berlari daripada jalan yang lurus dan berbuah-buah di dalam masyarakat. Dan Allah SWT juga mengingatkan kita pada hari kiamat bagaimana manusia ini akan terbagi kepada dua, yaitu mereka yang putih bersih wajahnya dan satu golongan lagi orang yang intelijen wajahnya. Orang yang intelijen ini kerana mereka kufur kepada ayat-ayat ataupun ajaran Allah SWT, dan kerana itu Tuhan hina mereka dengan mazahirnya upaya yang intelijen dan menerima azab Allah SWT. Manakala mereka yang putih bersih wajahnya pada hari kiamat, orang ini akan mendapat rahmat daripada Allah SWT dan masuk dalam syurga. Ini kali kita sambung sedikit lagi, itu ayat 110. Ayat 110 surah Al-Imran yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktsaruhumul fasiqun. Maksudnya, kamu wahai umat Muhammad adalah sebaik-baik umat yang dilahirkan bagi faedah umat manusia, kerana kamu menyuruh berbuat segala perkara yang baik dan melarang daripada segala perkara yang salah, itulah yang buruk dan keji. Serta kamu pula beriman kepada Allah dengan sebenar-benar iman. Di bawah ini dia tulis, demikianlah kemuliaan dan keistimewaan yang telah diberikan oleh Allah Ta'ala kepada umat Muhammad selagi mereka tetap setia menjalankan 3 dasar Islam yang utama, yaitu menyuruh berbuat kebaikan dan melarang daripada kejahatan, serta beriman kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya. Dan kalaulah ahlul kitab, yaitu Yahudi dan Nasrani ataupun sendiri Nasara, beriman sebagaimana yang semestinya, tentulah iman itu menjadi baik bagi mereka. Tetapi di antara mereka ada yang beriman dan kebanyakan dari mereka orang-orang yang fasik. Jadi ayat ini sebelum daripada kita baca minggu lepas, Tuhan beritahu kepada kita, wal takum minkum, wujudkanlah di kalangan kamu suatu umat yang mengajak kepada kebaikan, yang ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Jadi ayat 110 ini pula riwayat kita, kamu yaitu umat Islam ini merupakan umat yang terbaik. Umat Nabi Muhammad ini adalah umat yang terbaik. Karena ciri terbaik itulah kerana ta'muruna bil ma'ruf, kamu menyuruh orang buat benda ma'ruf. Yang kedua, wa tanhauna 'anil munkar, kamu melarang orang daripada perkara yang munkar, dan kamu beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi lepas disuruh kita tu, Tuhan royak pada kita bakpo, kalau kita guna bahasa muda, kenapa tugas amal ma'ruf nahi munkar itu perlu kita buat? Sebabnya adalah kerana kita orang Islam ini adalah umat terbaik yang Tuhan waktu beri kepada manusia banding dengan umat-umat yang terdahulu sebelum pada Nabi Muhammad. Dan kebaikan kita ataupun kelebihan, kalau kita guna bahasa lain, kelebihan kita umat Muhammad ini ialah kerana ciri amal ma'ruf dan nahi munkar. Bukan kerana kita semayang, bukan kerana kita puasa, bukan kerana kita buat ibadat. Sebab semayang, puasa, zakat itu perkara asas, perkara asas dalam agama. Siapa-siapa yang beriman kepada Allah, dia kena semayang. Siapa-siapa beriman kepada Allah, dia kena puasa. Siapa-siapa beriman kepada Allah, dia kena buat zakat, dia kena buat baik. Tapi menegakkan amal ma'ruf nahi munkar ini bukan semua orang boleh buat. Bukan semua orang boleh buat. Kita umat Nabi Muhammad itu diakui kelebihan, suatu kehormatan bila kita menegakkan amal ma'ruf nahi munkar. Umat yang terdahulu sebagaimana umat Nabi Bani Israel, Tuhan laknat, mu'ina Bani Israel ala lisan Daud. Tuhan telah melaknat Bani Israel melalui lidah Nabi Daud. Kenapa? Karena bahawa pada ayat dia katakan la yatanahawna an munkarin fa'aluhu wa la bi'sa ma yaf'alun. Orang ni, sebab orang Yahudi ni, Bani Israel ni tidak cukup perkara yang munkar. Dia tengok orang buat benda tak comel, benda yang bercampur dengan agama, melakukan
menjaga siap secara terbuka, tidak ada usaha untuk cukup, tidak ada usaha untuk lagi, maka tengok orang berkata bahasa dia lah yang jadi kami. Jadi ini masalah. Jadi kerana itu mereka ni dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga dalam satu hadis Nabi kata Bani Israel, biar jadi satu mereka masuk kalau orang berzina tidak ada orang makan dalam itu. Ada orang yang disekat, ada orang yang malu. Zina tidak ada. Mana beratnya di segi melanggar perintah-perintah agama. Jadi jangan disatasi. Jadi sebab itu amal ma'ruf nahi munkar perlu dibuat. Dan inilah ciri kita. Sebab kalau kita nak bangun dengan semaya, umat dulu pun semaya juga. Kalau kita nak bangun dengan kosong, umat dulu pun kosong juga. Tapi menegakkan amal ma'ruf nahi munkar itu bukan semua orang boleh buat. Jadi yang perlukan keteguhan iman yang tinggi. Kalau kita nak suruh orang buat benda boleh, nak lari buat benda tak boleh ni, kalau hati tidak berani, kalau hati tidak, orang Melayu kata tidak bugi, hati bugi ni hati berani, tak boleh buat, kita tak boleh buat benda lagi. Mari takut, mari macam-macam dalam fikiran kita. Tidak kata boleh lain, kamu sendiri pun fikir macam-macam, nak kecil, nak buat ni, jadi gitu, jadi gini, ada sombong, akhirnya kita banyak tidak buat daripada kita buat. Manusia jadi musuh, jadi orang penting. Jadi khairul ummah ini kita umat Muhammad dianggap sebagai khairul ummah yang terbaik. Kalau baca buku tafsir orang putih dia panggil the best of nation. Kalau baca Yusuf Ali ini salah satu tafsir dan terjemahan Quran utama dalam dunia, diiktiraf oleh para ulama. Jadi kalau siapa-siapa orang boleh harap dia tak bisa baca Melayu, dia boleh beli buku ni Abdullah Yusuf Ali. Dia ni orang India, buku ni lama tahun 50 tapi diiktiraf oleh ulama sampai ini sebagai salah satu tafsir Al-Quran yang terbaik dalam bahasa Inggeris. Dia tidak panjang, lebih kuliah tafsir Al-Rahman, tapi jelas kalau kita baca. Jadi khairul ummah dia terjemah sebagai the best of nation, umat yang terbaik. Sebab terbaik itu bukan kerana semuanya, bukan kerana kosong, sebab itu sifat asasi. Lebihnya kerana amal ma'ruf dan nahi munkar. Jadi kita ini kalau kita nak mengekalkan sifat terbaik yang ada pada kita oleh Islam, kita kena menghidupkan amal ma'ruf nahi munkar. Dalam bahasa lain kita bagi dakwah, kita kena berdakwah, kita kena bentuk masyarakat. Bermula dari diri kita, rumah tangga kita, masyarakat kita dan negara kita. Setiap orang membuat mengikut kemampuan yang ada pada dia. Sebagaimana ayat yang selalu kita dengar apa baca oleh kita, Nabi kata, "Balighu anni walau ayat." Sampaikan daripada aku ini walaupun sepatah perkataan. Sepatahnya setiap orang itu boleh buat. Tak nanti kita ni ngaji pondok, tak nanti kita ni ada PhD, kita ni orang mana ustaz ke apa. Ada bidang-bidang yang kita boleh buat. Contohnya lah mana? Kita mulakan diri kita. Kalau kita malah di masjid, kita basuh diri kita di masjid. Anak kita, keluarga kita, adik-adik kita, jiran tetangga kita, start sikit-sikit. Setiap orang ada. Bukan anak kita. Anak kita tu ialah sasaran dakwah yang paling utama. Sasaran dakwah yang paling utama. Jadi kalau kita pergi masjid, kita kena ikhtiar supaya anak kita pergi masjid. Kalau dia tak pergi masjid pun, janganlah kita untuk dia main gitar pinggannya. Sebagai contoh, kain gori, ayo naik motor, start motor pergi masjid. Anak untuk main gitar, jangan ikut sebagai contoh. Ayo dengan apa pergi masjid pakai buku molek. Anak saya duduk situ, saya duduk sini. Mendedahkan orang dengan lebih daripada sepatu. Jadi kita tengok kadang-kadang gemuk. Kita tengok. Jadi waktu sasaran dakwah kita kalau orang lain tegur, boleh jadi kita terasa hati. Oh, anak aku malu tegur. Kita terasa hati, malu kita. Maka sebelum orang tegur, kita bakal tegur. Bukan anak kita, bukan orang lain. Kalau kita bakal tegur anak kita, orang itu tegur anak dia, selesai masalah balik dari kampung. Nah, kalau kita nak tunggu anak kita orang tegur, kita tentu terasa hati. Oh, bukan dia. Ingat dia boleh balik. Mereka tegur anak kita. Itu sebagainya. Jadi kita akan terasa maka baiklah kita dulu tunggu sikit main pakai
pakam molek sedikit kami. Ayu malu kita mengumat kali. Me pakam molek ka mau suaman. Patut deh dia bayar tamu dia bayar molek. Ya itu betul. Tapi dia ada mata ya Allah. Ya. Bayar tamu bayar molek. Jadi Allah email rakap dia untuk kadang-kadang. Oh, bukan email tidak. Jadi benar-benar itu kita masing-masing, kita buat anak kita itu telah kita ada kuasa, anak kita beri tegak kita dah tu. Misal pukul 1:30 pagi pun terbalik lagi ngomong topik tadi usaha lagi pukul 2 ketika tim. Jadi kan malu boleh dalam masyarakat kita. Bila berlaku kamu kita terasa-rasa. Kalau pukul 1 pagi duduk main bercanda lagi. Anak tim. Gimana kita telefon family? Pukul 1 pagi. Telefon nama terima pukul 1 pagi. Jadi kalau sana kami lagi nak apa kita terasa-rasa. Sebab itu bukan masa dia. Bukan masa dia. Sebab apa kali ni? Mati 3 hari. Nak bunuh. Pukul 1 pagi. Malam. Pukul berapa malam? Topik nombor cerita. 3 kali tim. Malam ada basa-basa. Jadi itu mengorek kita aku itu muncul lah. Tidak pernah rokok, tak ada rokok. Masa kau macam. Tapi mati 3 hari. Kalau kita kecek mudah lah. Mau ibarat kita dah sekat. Tapi kalau kita memikir mudah kali dulu. Apa namanya hijau mana-mana itu ada dalam. Apa ada kita baca sekolah kena rokok. Pukul 1 pagi itu tadi pukul. Orang malam ini rokok. Tapi bukan masuk dia. Bukan masuk dia. Ada tengok pukul 1 pagi itu cacat bicara kali pun. Jadi ini benar-benar. Jadi siapa dia sana? Kita nak sana orang jual rokok saja. Betul lah dia sana. Tapi siapa dia duduk kopi? Ada mau ayat pun dia. Duduk mana mau ayat dia? Ini contohnya lagi. Jadi inilah penting tanggungjawab. Orang kata tanggungjawab ni. Tanggungjawab masyarakat. Kadang-kadang anak kata apa ni? Anak dari orang seminggu dulu. Mau ayat tak kata. Bapak ni anak dari orang seminggu dulu. Tak kata apa main. Itu nak ayat contoh. Jadi ini kesalahan ini kita nak tersal kesalahan. Jadi sebab kamu semua ni saya kamu tinggi. Kita ramai-ramai kita pakai pakai tanggungjawab kita. Setiap orang memainkan peran dia sendiri. Bermula dengan keluarga kita. Kita masing-masing jaga. Orang yang jaga keluarga dia, orang yang jaga keluarga dia. Banyak masalah boleh selesai. Tapi kalau kita pakai tak jaga, cara mula-mula. Maka orang itu kita mampu ya. Setengah orang itu dia cek denda anak di sekolah. Malu-malu cari mana cek denda anak. Apa itu tidak jaga anak? Kalau kita tidak jaga, biar jadi tahu. Kalau kita balik, kita kecil balik. Dok, itu namanya contoh berlaku dalam masyarakat. Jadi sebab dengan balik pada orang ini, amal ma'ruf nahi munkar penting. Pentingnya amal jaga keluarga, dua-dua jaga keluarga berdua. Setiap orang jaga, pasti kita pakai bentuk masyarakat itu tentu. Sebab kami dulu amal boleh sombong, kami amal sudah butuh. Kita gimana dari itu kapu, orang tua empat kali. Kita tak kenal dengan tu. Kamu yang bagaimana ni? Main balik tu balik. Lagi balik dia. Dia dah kenal tapi tak tahu jawab. Pasal tu ayo apa? Muncul lah ada yang mulai anak kami. Muncul dia mulai anak kami. Tidak tahu cuma dia. Kalau dan hari ini sudah lah kita terjaga. Orang itu kita dimalu. Anak kami bila dia. Dia mau pada-pada. Sudah. Pasal nomor tu baik dia bercok dan masa-masa kamu. Ini nomor yang satu. Mudah-mudahan ini kalau kita boleh pakai hidup balik, jago, banyak masalah boleh selesai. Banyak kita boleh selesai masalah dari kampung itu. Dulu antara bukan kata kami dulu tak ada benda tak boleh buat cukup, tapi jumlah dia dengan lakunya banding hari ini berbeza. Hari ini dapat mata kadang-kadang tak ada mana dulu ada. Orang dulu ada juga banyak waktu, tapi mandu cukup dalam ofis orang tak cukup langkah sampai tempat-tempat mandu ni orang mandu hari ini tak ada tempat terbuka, tempat awal anak-anak muda
Dah gitu. Memang kalau selo dia tu bagai dia, tapi gitu sekarang. Sekarang kok ketut, kok kan rumah saya nak kain macam ni. Jadi tiba apa dalam kamu kita kena jaga. Bukan untuk jaga dia, tapi sebab kejahatan seseorang itu kalau tidak dicegah, dia boleh mendatangkan bencana kepada orang lain. Abu selalu lihat nanti hari Nabi yang masyhur, Nabi buat pada kita ni supaya kita ikut kapal. Duduk datang, ada duduk bawah, ada duduk datang. Kalau duduk bawah ni tepuk dari ni gampang. Atas alasan ni pilih aku bayar. Kita bukan duduk gini. Kalau masuk air, dalam kapal, kita setakat duduk bawah duduk rumah, pak kita mati. Sebab kapal kita gelap. Kita ada kata itu dia lah, dia nak tepuk dia bayar. Kalau kita pakai besar masuk air, bila masuk air dalam kapal, bukan setakat dalam kapal mati, kita ada datang ke rumah. Kalau kapal tak ada garam, dimasuki oleh air. Jadi bagilah kali ini dalam itu. Bila kita lelok orang buat benda tidak boleh, kejahatan dia itu memberi kesan kepada masyarakat. Contoh paling mudah, kalau kita letak X ni boleh berkembang melalui cecair, melalui pemindahan darah, cecair sama ada air liur, peluk dan sebagainya. Luka dia boleh sejak X. Dan berapa lama dalam itu hari ini kalau kita tanya doktor, buang doktor baca laporan, isteri-isteri didapati oleh X kerana suaminya terlibat dengan seks bebas. Untuk lagi game projek kita guna bahasa kasar. Game projek isi yang mana semua tahu yang bini cukup balik tidur dengan bini, dia memindahkan virus HIV itu kepada isteri dia tanpa sedar. Melalui persetubuhan bini kena dengan tak sedar, ngantuk anak dari kandungnya pula kena. Jadi bini pada tak salah itu kena anak pada tahu apa satu kena jahat itu lagi soleh. Bayar. Cuba kita bayar. Kalau kena dia soleh, dia soleh, pandai muka kita kata, jahat sangat. Tapi masalah kena bini waktu jumpa masjid tak tinggal. Dia pak oleh belajar, ingat tak lelaki baik. Tapi rupanya tu lelaki ni ada pengaruh kena anak pula. Jadi dua generasi itu mengalami penyakit dengan tidak tersebab, tidak rasa. Itu suatu pada pacuri kan kita lihat orang itu. Curi boleh jadi soleh dalam kampung. Tapi seperti kampung tak dengar. Tidak gitu. Tak dengar seperti kampung tubuh ke hati, tubuh kamu pakai cacar ke orang bodoh dah kelas. Cacar ke kelas balik umur balik. Masa gini kan dia. Bini juga susah mentah-mentah SMP. Sementara SMP. Sekarang tengok. Ada masa-masa. Pucuk soleh curi. Karena soleh orang curi kampus pun di kampus tak ada dia. Masjid ada orang curi kasut ni pak. Api kemana tak musuh. Allah Akbar sudah. Oleh Allah Akbar wajah dia Allah sudah. Kalau sudah apa? Kau tengok kasut beli tadi. Duk tahu tu beli siap. Pada tapi bukan beli. Ya ada siap. Kau kita tahu. Jangan dipakai siap. Pakai mana ya? Jadi orang punuh jangan itu ni. Kalau satu masalah. Ada masalah. Itu loh yang pentingnya amal ma'ruf dan nahi munkar. Jadi sebab itu kita pakai amal sendiri. Kalau ada program kita cuba hidup semangat amal ma'ruf nahi munkar. Maka terus tak kau ni masing-masing. Kalau tak berani tengok dia usaha pada kita jaga usaha kita. Allah dia jangan kita lebih. Kok muka tak ada pasang. Kalau jaga usaha kita mana usaha. Saya usaha. Orang besar ni tidak mesti berani. Tapi lebih dia apa dia tak ada lagi. Bukan kerana dia berani, tapi dia lagi zalim. Sebab tu cari bodyguard, cari sok. Pasal sok dia tak lagi, dia kita dulu lagi. Tapi kalau kita ambil bodyguard orang muda, orang cergas, dia tinggal kita, dia oleh kita. Kita dulu tak boleh kau. Lelah, dia dah hijab sahabat, dah tak pandai bayar 1,000 boleh. Ada pasal. Sebab tu kita tengok bodyguard staf-staf, kan salah. Masih lagi lah tu. Baik, jadi itu yang penting. Lepas itu dia kata walau amana ahli kitab bilaka ada khairan lahum. Kalau ahli kitab
Sebab dia berimej ada banyak sebab lah yang terbaca dalam sejarah. Tapi kok berimej itu kok makna tak ada kepentingan diri. Orang seperti Ka'ab bin Al-Ahbar, Ubay bin Ka'ab, orang-orang ini berimej. Abdullah bin Salam berimej dengan Nabi. Sebab dia tengok Nabi Muhammad ni, ciri-ciri Nabi itu jelas pada mata dia, serupa dengan apa ada dalam Taurat, serupa dengan ada dalam Injil. Jadi dia menipu kerana dia tak ada kepentingan pribadi. Dia berimej dengan Nabi Muhammad. Tapi majoritinya tak terima. Tak terima Nabi Muhammad. Cari jalan Nabi Muhammad dia jatuh, cari jalan nak bunuh Rasulullah SAW. Sampai mereka nak bunuh, merancang. Kalau kita baca dalam sirah tu, benar satu kali Nabi pergi, nak jumpa oleh Nabi, dia tipu Nabi. Nabi Muhammad nak picit. Kita nak picit nak akhir kamu ni. Nabi pergi. Gigi. Dia ajak masuk dalam kotor dia. Dia kecil-kecil lepas dia tinggal. Dia tinggal. Duduk pertama sebentar kita nak picit sama kita. Rupanya dia rancang tu nak bunuh Nabi. Nabi pergi sore-sore. Nabi ni tak ada bodyguard. Tak bawa kita, bawa 30 bodyguard. Takut tu Nabi tu dia sore-sore. Kalau jalan ke sahabat dia sahabat dia pergi dulu. Nabi dia belakang. Dia tahu tu tepat. Bila orang kata ya Rasulullah tu tepat lah. Sebab kalau Nabi tu sore dia belakang, tak pun nak jaga Nabi ni. Nabi kata khallu zuhri lillah. Biar belakang ni tu saja. Oh hebat Nabi ni. Biar tu saja jaga di belakang. Pun kita tepat. Berani keyakinan yang tinggi kepada Allah SWT. Sebab dia sebut dalam Al-Quran, Nabi ni wallahu ya'simuka minan nas. Wahai Muhammad, Tuhan akan jaga daripada kejahatan manusia. Orang tak boleh buat apa kepada Nabi. Jadi Tuhan jamin begitu. Tuhan tak jamin. Waktu yang bodyguard 20 je berdiri lagi tak boleh. Bodyguard sahabat nak jalan tu boleh, tapi yang berdiri boleh. Okey. Tak boleh. Pasal tak ada jaga ilmu. Nabi ni dia sebut wallahu ya'simuka minan nas. Allah akan mengawal, melindungimu, menjaga kamu daripada perancangan jahat manusia. Jadi bila orang Yahudi ini tumpi, tinggal dalam dari ini, dia sepakat dah, dia ngomong tu ketika. Jadi kalau apa tu cedera batu sah, Nabi nombah atas kepala Nabi. Jadi Nabi itu dia lalu pelik tu kita mari-mari. Lalu Jibril pergi, Jibril kata, wahai Muhammad tu baik sebelum daripada diri, jangan dulu sebab kamu ni nak bunuh. Lalu Nabi tumpi, Jibril juga yang tumpi. Jadi selamatlah dia daripada kejahatan Yahudi. Bila benda ni Nabi tahu, Nabi balik ke Madinah, siap askar pergi segera Yahudi. Orang Yahudi sebab jahat nak bunuh Nabi dan mukir janji dengan Nabi tidak akan buat kena, tidak akan ucap, akan hidup dengan aman, dengan sejahtera di Madinah. Tapi mereka nak bunuh Nabi. Jadi dia sudah melanggar perjanjian. Itu cerita dia. Baik, balik pada sini. Jadi orang itu Tuhan kita pada kita ada ahli kitab ni yang berimej. Supaya hari ini ada orang Kristian yang punya masuk Islam, tapi tidak ramai. Kok banyak yang saya kata waktu umur fasikun, kebanyakan mereka ni fasik di mana tak ikut kamu daripada ada kamu. Lalu saya sambung lagi ayat tadi, ayat seterusnya dia kata la yadurukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukumul adbar thumma la yunsarun. Mereka itulah kaum Yahudi dan Nasara, tidak sekali-kali akan membahayakan kamu kecuali menyakiti perasaan kamu dengan ejekan-ejekan dan tuduhan-tuduhan yang tidak berasas. Dan jika mereka memerangi kamu, mereka akan berpaling lari membelakangkan kamu, kalah dengan sehina-hinanya. Sesudah itu mereka tidak akan mencapai kemenangan. Jadi Tuhan kata, mudah suami beda kita akan bertemu lagi dengan Yahudi dengan Nasrani ini sebab dia boleh tak lewat apa. Kok dia bolehnya hanya menyakitkan hati dengan kata hudu, dengan fitnah, dengan surat layar kita guna bahasa ini, dengan SMS, dengan Facebook. Waktu yang dia boleh buat. Lebih pada itu dia tak boleh buat. Dan kalau orang pakai Islam ni yang punya Nasrani nak lawan dengan rumah Muhammad, berat, sok dia kalah. Dan memang terbukti di Madinah tu. Pokok lawan Nabi ni, Quraizah, An-Nadir, Bainukum ni akhirnya dibunuh oleh Nabi. Nabi dikepung pokok ni sehingga seminggu tak ada topik. Kena pukul seminggu tak ada topik, akhirnya mengaku kalah. Bila mengaku kalah, Nabi dia diminta dengan Nabi kalau boleh minta keselamatan. Dia minta supaya
seorang sahabat atas nama Sa'ad bin Ubadah. Sa'ad bin Ubadah ni orang juru, kecek dan banyak orang mulu masing. Jadi dia minta Sa'ad bin Ubadah ni jadi hakim, nak hukum mereka pun kepada Yahudi yang menerhaka pada Nabi. Jadi Nabi panggil Sa'ad ni orang Yahudi yang Sa'ad ni dia bela dia. Sa'ad ni bukan dia orang kuat agama, dia tahu punya hak bagi Yahudi, dia kenal apa. Dia jadi hukum apa dia? Kau jatuh semua kena bunuh. Oh, kan dia jatuh bunuh Nabi. Oh, selalu dengan hukum ini. Kau jatuh semua kena bunuh. Hal tu benar, lapahkan. Lepas tu, orang tua, budak-budak, orang kuat, amat tutik daripada Nabi. Dia amat tutik. Siapa ke? Khaybar pada waktu itu. Sebab siapa ini, orang Yahudi dan Nasrani tak ada tentang di Mekah, Hijaz tak ada. Dulu yang ada di Najran, dekat Yaman itu, sebab di Madinah sendiri Yahudi dengan Nasrani. Tapi lepas pada itu dihambak topik semua, dan bila mereka akhir ribu di Khaybar, Nabi sendiri ke Khaybar lepas pada itu. Sayyidina Ali yang buka pintu Khaybar ni, masa itu Nabi kata Khaybar ini akan dibuka pintunya oleh seorang lelaki yang Allah kasih kepada dia dan dia kasih kepada Allah. Nabi sebut begitu. Dari sahabat ni, moga-moga Nabi kepuk. Wajah cerita sikit. Nabi kepuk Khaybar. Khaybar masyhur. Benteng Yahudi yang tidak boleh ditembus. Tak ada orang yang boleh masuk dalam benteng. Hebat. Itu kotor dia saja. Tolong tak pergi. Kapok tak pecah. Hebat. Bila kepuk beberapa hari tadi, dari mana itu Nabi begitu? Nabi kata esok aku akan beri bendera ini kepada seorang lelaki yang Allah kasih kepada dia, dia kasih kepada Allah, dan orang inilah akan buka pintu Khaybar. Oh, esok pagi maka mari belakang Nabi menanggung apa dia Nabi ini doa lah masing-masing doa lah dia lah boleh. Bila Nabi tengok kamar-kamar Sayyidina Ali tak ada. Nabi tanya mana Sayyidina Ali? Tak ada. Dia mengatakan sakit mata oleh mana duduk dia tengok. Nabi kata panggil Sayyidina Ali. Mari Sayyidina Ali. Nabi tanya sakit sama mana dia yang dulu Nabi pun duduk dalam mata. Tak tahu Nabi baca ke pokok jodoh bukan udah hari ini dah duduk bomo. Oh lama dah duduk dengan liung kapal duduk tu bomo lah ke mana dah puk siuk itu siap betul laki mata. Dan Nabi pun ambil dekor ambil dekornya ni pergi buka pintu Khaybar. Jadi Ali dengan keberanian dia, kekuatan dia pilih golek berjaya membuka pintu Khaybar. Akhirnya kan Yahudi di Khaybar hamba lebih habis daripada Madinah. Itu sejarah ni. Sebab orang Yahudi kalau kita depan Islam bila sebut Khaybar dia takut. Khaybar sebab dia tahu peristiwa Khaybar. Sebab tu slogan oleh Islam plastik jual oleh Yahudi Khaybar. Khaybar ya Yahud Jaishu Muhammad Saufa Ya'ud. Itu slogan dia. Khaybar ingatlah Khaybar wahai Yahudi, tentera Muhammad akan kembali. Makna dia Khaybar ya Yahud Jaishu Muhammad Saufa Ya'ud. Tunggu masa tentera Muhammad ni akan buka menghancurkan Yahudi di plastik sama seperti tentera Islam menghancurkan Yahudi di Khaybar. Itu semangat oleh plastik. Jadi ini ayat sejarah kata. Jadi tak lama yang beriman walaupun dia kenal Nabi Muhammad SAW. Tapi itu saya kata untuk sebibnya kalau dia berlawan dengan kamu yuwallukumul adbar thumma la yunsarun, mereka akan lari di tempat dan mereka tidak akan diberi kemenangan oleh Allah SWT. Bahawa ni penulis disebut kaum Yahudi di Madinah dan di Khaybar dalam zaman Nabi telah berpihak kepada musuh dan memerangi umat Islam, tetapi mereka kaum Yahudi itu telah dihancurkan dan mana-mana yang hidup telah berkeliaran melarikan diri. Ada kalau meneliti itu baca sirah lah. Cerita ni amat menarik. Peristiwa Khaybar ini memang menarik. Ayat seterusnya dia kata duribat alaihim dhillah aynama tuqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas wa ba'u bi ghadabin minallah wa duribat alaihimul maskanah dzalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluna al-anbiya'a bi ghairi haqq dzalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Maksudnya mereka yaitu kaum Yahudi terutamanya
ditipukan kehinaan dari segala jurusan di mana sahaja mereka berada, kecuali dengan adanya sebab dari Allah dan adanya sebab dari manusia. Bahwa sebab dia kata, yakni kecuali mereka bersikap aman damai sebagai kafir zimmi, mereka diberi perlindungan oleh pemerintah Islam menurut hukum Allah. Ada satu tafsir itulah. Dan sudah sepatutnya mereka beroleh kemurkaan dari Allah dan mereka ditimpakan kemiskinan dari segala jurusan. Yang demikian itu yang disebabkan mereka senantiasa kufur ingkar akan ayat-ayat Allah dan perintah-perintahnya, dan mereka membunuh nabi-nabi dengan tidak ada alasan yang benar. Semuanya itu ialah disebabkan mereka derhaka dan mereka sentiasa mencerobohi hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Jadi dia kata hukumnya kepada Yahudi ini, mereka akan ditimpa kehinaan. Hina Yahudi dalam peristiwa tadi, dapat duit, dibunuh, lelakinya dibunuh, hartanya dirampas, kanak-kanak wanita dari tua hanya dibiarkan itu. Ampak duit daripada Madinah, amat topik daripada Khaybar. Jadi ditimpa dengan kehinaan, ditimpa dengan hina, kecuali kalau mereka ni bergantung pada tali Allah, tali manusia, iaitu tunduk kepada kerajaan Islam pada waktu itu. Dan mereka juga akan menerima kemurkaan daripada Allah dan ditimpakan kepada mereka kemiskinan. Dan harta penerapa, sok jatah penuh bunuh, tinggal kedua, tinggal budak-budak, tinggal kuat, tentulah hina dan miskin. Tak ada kalau satu topik sekarang bahasa kita kan RM11 daripada Madinah, tinggal habis semua topik RM11 bawa diri topik daripada kota Madinah dan juga Khaybar. Sebab besar Tuhan ini jatuh hukumnya yang benar kepada Yahudi ini ialah kerana kalau yang kufur Nabi ayatillah. Sebab nombor satu dia ni kufur kepada ayat Allah, ayat-ayat mana tanda-tanda Tuhan, ayat Tuhan tunggu kepada Nabi Muhammad. Nabi sendiri itu cakap depan dia tahulah kok, tapi dia kufur, tak setim. Kufur ni mana tolong, tak setim. Tahu balik cakap depan, tapi tak setim. Ni bahaya, orang aku ni bahaya. Kalau tolong tu dengan jahil, boleh kira lagi ada apa? Tolong dengan jahil boleh jadi kadang dia jahil. Sebab orang tak setim kamu kebenaran Islam. Boleh jadi kadang dia jahil, dia tak tahu. Sebab orang tak sebagai wudu kan, dia tak kata dia tak tahu wudu tu kan. Kawan syukur lebih kelantar sebagai buku. Dia jangan mengawain sikap membayar kopi dia. Pasal dia tak tahu budu itu nama lima. Tak tahu. Kalau dia agak orang tadi bukan budu, dia pijak lantai. Dia ngomong. Bukan sedap lah budu ni. Jadi baru tak tahu lagi ni boleh berapa. Tapi Yahudi ini dia tahu. Yahudi ini bukan orang jahil. Yahudi ini ada ilmu sebab dia ada pendeta, dia ada kitab suci. Bangsa Yahudi ini bukan bangsa jahil. Kalau orang asli dalam hutan, patah dia tak ada gambar mengaji, tak ada orang lain, tak ada orang cerdik di kalangan ini. Tapi bangsa Yahudi ini bangsa yang cukup ilmu ada sebab dia ada pendeta, dia ada wahyu, kitab suci ada tadi. Dia menguasai ekonomi. Duk mana Yahudi yang mudah sampai ini ekonomi dia bukan. Dunia ini pun Yahudi. Okey, antara dua sekenang Soros. Apabila yang Mahathir mula. Soros Yahudi, keturunan Yahudi. Dia ni menguasai ekonomi dunia, foreign exchange dia okey. Sehingga masa tu dia buat habis pitih dunia ni berbulan. Tapi Mahathir sedikit juga masa tu kak dia mati. Tukar lewat. Dia kunci situ. Jadi duit Malaysia ni dekat 3.7 dengan mereka. Tidak turun, tidak naik. Ada orang-orang pakai tu ada. Kalau tidak habis bankrupt habis karena Soros Yahudi. No hebatnya. Ekonomi dunia, bank dalam dunia kalau kita baca dalam laporan duk belakang itu Yahudi. Kajian Malaysia belajar Yahudi. Minta maaf tu. Kajian Malaysia yang mula kan. Zaman Mahathir sendiri penasihat media Barisan Nasional ialah Pearl Ending, satu syarikat pengedaran yang dikuasai oleh Yahudi daripada Amerika. Nama syarikat itu Pearl Ending. Ini syarikat pengedaran nombor 1 dalam dunia pada waktu itu. Kajian Barisan Nasional pada waktu zaman Mahathir minta nasihat. Pearl Ending lagu mana? Nak pelawai yang membakar, nak main publicity, advertisement, ada untuk ke depan dengan pakai dan nak tarik sepuluh lagi. Oh ya, lepas tu mari sampai sama. Lepas tu jangan Mahathir juga saksi yang saksi. Nama syarikat
dia dihantar kepada Bani Israel, dibunuh. Tak ada bangsa dalam dunia ini bunuh Nabi. Orang Arab tahu saudara tu tak bunuh Nabi. Orang Arab bangsa lain, tapi bangsa Yahudi Bani Israel ini sampai mereka membunuh Nabi. Jahat sampai itu mulai. Sebab itulah agama ini beri peringatan besar kepada kita. Janganlah kita ini pakat dengan Yahudi. Tapi kadang-kadang berlaku secara terasa untuk sedar. Jarum-jarum Yahudi ini terlalu halus, kita pun kadang-kadang tak kasih. Dia nak kuasa ilmu macam-macam cara. Lalu dia tahu apa ni? Media ni selalu yang paling berkesan untuk menguasai ilmu. Maka dia ambil. Sampai mereka Facebook ada setengah, tapi jelas nama tidak di situ lagi. Tapi ada setengah mereka ada main Facebook ni sebab duk belakang Yahudi. Berat sampai kita mulai. Tapi ya sama tidak di situ lagi. Ada juga guna Facebook ni, guna juga pakai validasi. Tapi ada setengah ulama sampai mereka dia pasal dia bimbing pengaruh Yahudi di belakang. Yang buat benda itu sebab bila dia buat Facebook, satu segi ada alasan lah. Bila dia buat Facebook, semua maklumat ada. Maklumat kita kata Rusia melalui Facebook kita tahu. Dia kata siapa saya kita, orang rapat dengan kita. Dan itu cukup oleh saya. Dia beli orang saya. Kok lama tak jumpa akhirnya dia tahu. Suka apa kata apa main Facebook. Dia tahu siapa dia saya. Dia tahu siapa dia. Kok apa kok kamu rapat. Gapo minat. Kesukaan. Akhirnya berarti dia ada maklumat. Ada hal ini kalau di TF Kelantan ini minat ini saya tahu lah. Jadi dia mudah buat. Kalau saya nak apa dia mudah. Dia tahu jalan mana suka berapa gimana. Nampak cara ada asal betul orang yang makan tapi kamu tidak bisa pasti lah. Tapi nak ada kena beringat, kena berhati-hati kita dengan apa ni orang panggil ni IT ni. Jangan kita virus sangat. Kita virus sangat. Sebab kalau tak kenal itu kita terperangkap. Dan orang yang ambil maklumat kita secara senyap ibu kita tak tahu. Kita suka untuk boleh kenal saya, boleh suka lah. Tapi di belakang sebenarnya halus. Ibu tak kalau orang ni mana? Orang ni orang tahu. Belakang ni mana? Pakal kalau kita waktu pindah dari Facebook, terpilih direktur belakang ni lah. Dia boleh tahu sifat orang ni, sifat orang ni, psikologi jiwa orang ni. Jadi itu contoh baik kan. Jadi ini kejahatan yang kufur dengan ayat Allah dan membunuh nabi-nabi dengan cara yang tidak betul. Lepas tu ayat seterusnya dia kata laisu sawa'an. Ayat 113. Dia kata laisu sawa'an min ahli kitab ummatun qa'imatun yatluna ayatillahi ana al-lail wa hum yasjudun. Ahli kitab itu tidaklah sama. Di antaranya ada golongan yang tidak memeluk Islam dan tetap berpegang kepada agama Allah yang benar. Mereka membaca ayat-ayat Allah Al-Quran pada waktu malam semasa mereka sujud mengerjakan sembahyang. Memang ada lah sebab dia sebab sebut tadi dalam sejarah orang seperti Ka'ab bin Al-Ahbar, orang seperti apa ni Abdullah bin Salam. Ini orang yang masuk Islam dan comel Islam. Dia banyak beri nasihat kepada Nabi lalu mana nak berpegang pokok Yahudi. Sebab dia ni apa ni mari daripada kalangan Yahudi. Kalangan Yahudi. Dan Abdullah bin Salam tu dia penuh. Dia wayak ke Nabi. Dia wayak ke Nabi wahai Muhammad kena beringat dengan Yahudi. Sebab bangsa yang suka power tak ada lah Yahudi. Kecil power. Nabi kata betul kok pelawak sungguh ni. Dia kata Rasulullah boleh tengok. Rasulullah boleh tengok. Tak percaya ini. Dia ajak Nabi dari mana nak buat. Masa tu orang Yahudi tak tahu Abdullah bin Salam masuk Islam. Jadi Nabi panggil buat orang Yahudi. Mari duduk depan Abdullah bin Salam. Duduk dia di belakang Nabi. Dia tak tahu. Nabi tanya apa pandangan kamu tentang Abdullah bin Salam. Pokok ni tak tahu dia masuk Islam. Oh pakak puji. Oh dia kata tak ada. Dia kata dia orang aneh. Waktu lah orang aneh. Oh tahu Taurat. Kau tu mengajar kita tepat untuk kita orang mulut jom puji mana puji. Oh itu Nabi kata atau Nabi kata Abdullah bin Salam masuk Islam. Nabi kata suruh orang kan
sebablah kita ni kena ingat. Tapi ada yang baku, dia kata laisu sawaan, tapi tak ramai. Hak baku ni tidak ramai. Hak baku ni bila masuk Islam, comel Islam dia, dan mereka ni mengamalkan agama, baca Quran dan beribadah dengan baik kepada Allah SWT. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ayat 10-nya. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas shalihin. Mereka itu yang telah masuk Islam tadi dikatakan ahli kitab itu, mereka beriman kepada Allah dan hari akhirat dan menyuruh berbuat segala perkara yang baik dan melarang daripada segala perkara yang sangat buruk dan keji, dan mereka pula segera pada mengerjakan berbagai-bagai kebajikan. Mereka yang demikian sifatnya adalah dari golongan orang-orang yang soleh. Jadi dia boleh masuk Islam, comel Islam. Wa ma yaf'alu min khairin falan yughfaruhu wallahu alimun bil muttaqin. Dan apa sahaja kebajikan yang mereka kerjakan, maka mereka tidak sekali-kali akan diingkari atau disekat dari mendapat pahalanya. Dan ingatlah Allah sentiasa mengetahui akan keadaan orang-orang yang bertakwa. Jadi orang yang masuk Islam ini dengan kesedaran dia akan comel dengan agama. Kita tak nak pilih juga orang masuk Islam ini namanya ni tujuannya tidak kerana agama. Ada orang nikah, ada orang perayaan macam-macam. Ada nak dapat abu itu dia. Jadi orang ni yang biasa jadi masalah. Jadi masalah. Bila masuk Islam tu ahli dia nak balik kepada agama dia semula. Dan kadang-kadang sedih dia sedih tu. Dah lah niat dia tak betul. Nikah tak dengan orang Islam apa dia tinggal. Islam boleh. Dia ada pasal ni, dia boleh hajar dia. Pasal ni dia lebih kurang kan dia. Cuma nama yang lain punya nama Islam. Orang ni yang jadi bunuh. Agama ni jadi bunuh ni pada. Tapi orang ni lama-lama ni ahli kitab yang baru ni, demo ni sungguh dan mengamalkan Islam dengan baik. Ayat seterusnya, ayat 1-nya berapa? Saya kata innal ladzina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'an wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sesungguhnya orang-orang yang kafir, harta benda mereka dan anak-anak mereka tidak sekali-kali akan dapat menyelamatkan mereka daripada azab Allah sedikit pun. Dan mereka itu ialah ahli neraka, mereka kekal di dalamnya. Jadi orang kafir ini mana sekalipun kaya, ada jawatan, pengikut apa, tak ada rezeki setiap pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh selamat diri dia. Ayat seterusnya saya kata lagi, masalu ma yunfiquna fi hadhil hayatid dunya kama rihin fiha sirrun asabat harta qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat wa ma zalamahumullahu walakin anfusahum yazlimun. Bandingkan apa yang mereka belanjakan dalam kehidupan dunia ini sekalipun untuk amal-amal yang baik, samalah seperti angin yang membawa udara yang amat sejuk yang menipu tanaman-tanaman kaum yang menganiaya diri mereka sendiri lalu membinasakannya. Dan ingatlah Allah tidak menganiayai mereka, tetapi mereka lah yang menganiayai diri mereka sendiri. Jadi orang kafir ini adalah ayat Nisa dan Belanda kata harta benda mana hidup dia tak ada beda pada dia sekian. Kalau dia buat belanja dulu orang atas dunia dengan harta dia, bui sumbangnya kepada masyarakat, dulu orang banjir. Tapi kalau dia kafir, tidak Islam, tidak ilmu agama Islam, tidak mengandung agama Islam, segala yang dia buat itu hak baik sekalipun tak ada nilai sekarang. Tak ada nilai. Dia kata bawa angin sejuk, berani itu tak untuk semua, tapi angin sejuk. Bila angin sejuk, mampu habis sekalipun. Angin sejuk ni dia tidak dulu kita. Lama-lama kalau musim hujan kalau di tanah luar ada tanah atap rumah pelaku ataupun di negara Eropah, angin sejuk ni boleh mati, dia tidak kuat, dia mati situ, tapi boleh mati. Dan kalau tengok di barat tu, lama orang mati kan mana angin sejuk ni, dia masuk nyontok ke kulit, orang boleh mati. Jadi angin sejuk ni tak ada manfaat. Jadi tu yang buat pandai dia buat baik sekalipun, suruh angin sejuk penuh, mari penuh, orang yang belum kasih start lepas tu, bahan dalai, pakai dalai tak kena romantism, kena gapur, api mati pokok-pokok bunuh dan jadi tu yang buat pandai mana tak ada nilai kebahagiaan orang yang tidak ada agama. Sebab itulah asal dari Islam ni mesti beragama.
akidah itu jadi panjang pasaku kita. Kalau tak ada akidah, amal soleh yang mana tak ada pasaku. Sebab itu dari ayat-ayat kita baca allazina amanu wa amilus sholihat. Amanu wa amilus sholihat. Tuhan kait semua, dia tak kata amal soleh saja, tak kata beriman saja, tapi amanu wa amilus sholihat. Sebab ni kembar yang tak ada bisa. Beriman amal soleh. Orang beriman nak sama kena ada amal soleh. Kalau setakat beriman saja tak ada amal soleh, masuk neraka dulu. Masuk neraka. Tak selamat daripada neraka. Nak selamat daripada neraka bukan setakat kena beriman, kena ada amal soleh. Kalau amal soleh saja tak ada iman, orang semua kata lama ada nak lebih. Sebab gini ya. Besok SPM. Kita jawab habis soalnya, tapi kita tak daftar sebagai satu. Kita ada saing dan ada pengawal baik dan kita dia uyatin tak ada SPM kita. Kita bukan main dari tulis luar. Jawab betul kita kan kepada hudud dan. Tapi dah kita tak daftar sebagai satu. Jawab tak bukan main dalam kita, tapi markah itu nombor tak boleh masa tak ada dalam senar. Kita ni tak ada dalam senar calon SPM. Jadi nombor markah mana? Lalu satu lagi kita jawab bukan main minta jawab, tapi tak ada dalam senar. Tak daftar sebagai pelajar. Sama ada pelajar UMK, atau pelajar mana tak daftar. Jawab aja tak daftar. Tak ada nilai. Itu mudahnya. Amal soleh yang tidak ada iman. Baru kita mudah. Kalau lima saja semua kita daftar, tapi tak ada besok. Dia daftar nama, dia ada sejarah. Besoknya tak pergi. Atau pergi besok tidur atau meja. Tulis doktor apa? Doktor saya kelompok satu. Sudah publik kan gitu. Nak duduk ke mana? Awak daftar dah, awak hati memang dah. Tapi tak boleh jawab. Mungkin mereka Islam dah, tapi ada amal soleh. Sembahyang dah, puasa dah, zakat dah. Nak markah mana? Itu banyak yang bodoh nak suruh kita nak. Itu sebab amal wa amilus soleh. Lima amal soleh. Mesti duduk sekali keluar. Masih atau besok supaya berdiri kat okung kan. Bintik tu kena ada berdiri kat okung. Kalau ada berdiri saja comel dari mana tak lah. Ada toko saja tak lah. Dia kena ada berdiri dengan okung. Itu bahasa kita sampai duduk kan. Bintik ni guna berdiri kat okung. Main undi, ulang, okung berdiri. Itu istilah kita sampai duduk. Jadi kena ada berdiri kat okung. Barulah bintik itu jadi juga boleh buat balik. Kalau tak ada salah satu, tak jadi bintik. Bintik ni kita kata betul dah bintik, tapi bintik tak cukup. Tak cukup syarat. Itu kita bayar. Sebab itulah iman amal soleh. Iman amal soleh. Baik. Boleh isi lagi. Ayat seterusnya, sebab kait lagi dengan perbincangan ini. Ayat 115. Dia kata ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma 'anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakumul ayat in kuntum taqilun. Wahai orang-orang yang beriman, lepas dia cerita tentang Yahudi kejahatan dia ke semua ni, ada lagi kepada kita orang ini. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengambil orang-orang yang bukan dari kalangan kamu menjadi orang salah yang dipercayai. Mereka tidak akan berhenti-henti berusaha mendatangkan bencana kepada kamu. Mereka sukakan apa yang menyusahkan kamu, telah punya tanda kebencian mereka pada pertuturan mulutnya, dan apa yang disembunyikan oleh hati mereka lebih besar. Sesungguhnya telah kami jelaskan kepada kamu keterangan-keterangan itu jika kamu mahu memahaminya. Jadi itu riwayat orang Islam, pertamanya pada waktu di Madinah, aku dah banyak ada kaum ni pelanggan Yahudi, ni sifat dia, ni kejahatan dia, ni sejarah dia. Maka kerana itu Tuhan kata kamu jangan ambil masuk dalam kumpulan, jangan tidur dalam grup. Kalau kita guna bahasa kampung kita, jangan tidur dalam grup. Saing biasa boleh, tapi jangan tidur dalam grup. Jangan buat sahabat rapat masuk dalam umur, masuk dalam bilik.
kita tawakal jangan tahu. Ada orang yang kita naik, tidak ada takut. Tapi setakat ada takut mau, dan ada mau tak masuk. Ada orang yang kita masuk dan ada mau duduk di luar tamu. Takat tu ya. Ada semua orang kita bagi pahdar. Nah, kita ada telah kita sayang. Nah, bukan semua orang kita balik dulu sayang kita. Dan bukan semua orang balik boleh masuk bebas. Boleh masuk. Ada kecil atas random ya. Atas orang ada kecil dan luar tamu. Dan ada yang kita buat masuk pahdar. Kita pahdar makan nasi sekali lagi kita. Nah, kena ada telah. Jadi orang yang Yahudi yang ada di Madinah pada waktu itu dan termasuklah mana-mana orang Islam siapa ini pun kita kena jaga dalam pergaulan, dalam hubungan kita kena sentiasa beringat sebab ada permusuhan dalam hati mereka terhadap kamu. Tapi kita jangan buat bola dulu. Buat bola kita kena berhati-hati. Yang penting hati-hati. Nah, supaya kita tidak tertipu dalam hubungan kita. Dan ini pesan yang kepada umat Islam pada waktu itu dan juga kepada kita ini supaya kita ada batas dan sempadan dalam hubungan itu. Apa hubungan sekalipun ada tanggung yang kita kena jaga supaya kita tidak menjadi maksa kemudian. Ha antum ulai tuhibbuna ayat 1 wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idza laqukum qalu amanna wa idza qalu martu alaikumul anabila minal ghaib qul mutu bi ghaizikum innallaha alimun bidzatis sudur. Awaslah, kamu ini adalah orang-orang yang melanggar larangan. Kamu sahajalah yang suka dan percaya kepada mereka, yaitu Yahudi di Madinah pada waktu itu. Sedang mereka tidak suka kepada kamu. Kamu juga beriman kepada segala kitab Allah, sedang mereka tidak beriman kepada Al-Quran. Dan apabila mereka bertemu dengan kamu, mereka berkata, amanah, kami beriman. Tetapi apabila mereka berkumpul sesama sendiri, mereka menggigit ujung jari kerana gerah marah kepada kamu. Katakanlah Muhammad, matilah kamu dengan kemarahan kamu itu. Sesungguhnya Allah sentiasa mengetahui akan segala isi hati yang ada di dalam dada orang. Jadi orang Yahudi di Madinah pada waktu itu dia berlaku, dia nak amal Nabi sama dia boleh. Ada penabi kan? Jawab baik. Supaya kita baca dulu kan. Bila jumpa Nabi, Assalamualaikum. Jumpa orang Islam, Assalamualaikum. Bukan Assalamualaikum, Assalamualaikum. Celakalah kamu. Tapi sekali dengar Assalamualaikum bunyi, kita ingat Assalamualaikum. Rupanya Assalamualaikum. Celakalah kamu. Itu Yahudi di Madinah pada waktu itu. Dia sekali. Tapi dia nak seorang Islam kalau misalnya kita tahu bahaya dengar tak? Kalau kita mau dengar bagus misalnya rupanya Assalamualaikum. Tidak Assalamualaikum. Dia ada mana berbeza. Sam itu celaka kalau kita bahasa itu celaka. Jadi orang nak ayat cerita ni, pelanggan Yahudi pada waktu itu. Jadi orang orang Islam ni kepanggil gerak kepada orang Islam. Lalu dia kata kepada Nabi, matilah kamu dengan kemarahan kamu. Baik, sikit lagi kita sebut ayat cerita dia. In tamsaskum hasanatun tasu'u wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurukum kaiduhum syai'a innallaha bima ya'maluna muhit. Kalau kamu oleh kebaikan, kemakmuran dan kemenangan, maka yang demikian menyakitkan hati mereka. Dan jika kamu ditimpa bencana, mereka bergembira dengannya. Dan jika kamu sabar dan bertakwa, maka tipu daya mereka tidak akan membahayakan kamu sedikit pun. Sesungguhnya Allah meliputi pengetahuan akan apa yang mereka lakukan. Jadi Yahudi, orang yang bukan Islam di Madinah, terutama pada waktu itu, dia tak suka dengan orang Islam. Kalau orang Islam ni dalam orang ini, Allah sakit jiwa lah dia. Benar pun tu. Dia kata benar pun tu. Dia kata kecil lah. Soalnya nak ilmu kan. Tapi kalau bunyi kamu, pandai kamu. Pandai. Sungguh dia kata. Dia lagi tugasnya. Tapi saya kata kalau kamu sabar dan kamu bertakwa, tipu handle mereka tidak akan memberi mudarat pada kamu. Mana dari ayat ini kalau kita boleh ambil PN, dua jatuh kita berdepek dengan orang ini. Pertama sabar dengan provokasi dia, sabar dengan perangai dia. Jangan kita mudah melakukan. Lepas itu bertakwa kepada Allah. Jangan buat yang malu. Malu kalau kita pada musuh kita, jangan berpakai kita buat benda yang Sebab musuh ni, walaupun dia musuh kita, ada batas dalam Islam. Musuh
Orang kampung punya jalan jenuh, kau jenuh kan? Oh, tak sedap lagi tu. Asal ada buat berlalu bagi. Oh, tu dah kecil tu. Kalau dia tengok anjing bilang dalam bahasa anjing tu. Nyanyi anjing tak ada bahasa-bahasa. Nampak anjing bilang kan? Apa anjing bilang? Tengok tu kan? Teh kakak nak semua anjing. Beli jarum tu dari nasi dalam tu. Anjing makan dekat jarum. Aku anjing tak ada bahasa-bahasa. Lalu yang jarum fikir itu. Tapi dalam kamu tidak ada itu. Dalam kamu itu, walaupun dia kafir, dia musuh kita di segi hakikatnya, tapi kalau dia tahu kalau kamu oleh kita boleh buat. Nah, kita boleh kecuali kalau dia menunjukkan permusuhan yang ada, dia lawan kita, perang dengan kita, nak bunuh kita, pada waktu itu kita berhak untuk mempertahankan diri kita. Tapi kalau dia duduk dengan lagi itu, maka kita boleh buat urusan. Kalau dia rancang senyap-senyap, waktu kita kena pandang untuk berhadapan. Jadi sejak itu ada urusan sopan. Sopan senjata paling utama. Kena ingat dengan sopan. Sopan itu senjata yang paling utama. Kalau tak ada sopan, kita akan tinggal lebih pada sepatu. Dan orang akan itu. Sebab itu kena ada takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buat kita lakukan mengikut garis panduan agama. Jangan kita langgar agama. InsyaAllah dengan dua sifat ini saya kata la yadurukum kaiduhum syai'an. Tipu daya mereka tidak akan membahayakan kamu sedikit pun. Innallaha bima ya'maluna muhit. Kerana Tuhan meliputi pengetahuannya akan apa yang mereka lakukan. Di mana di Madinah, Yahudi Madinah diracik macam-macam. Sebahagian Nabi juga tahu. Tetapi bila Nabi duduk atas romek, Tuhan jaga. Tuhan dedukkan rahsia. Antara macam tadi yang kata jangan mendekat Jibril tu ya. Pada Nabi ada 2-3 peristiwa lain. Orang ini sendiri berkecut maklumat kepada orang Islam. Sehingga Nabi dia minta percaya jahat. Jadi bila kita duduk ada itu saja macam-macam cara Tuhan akan jaga. Yakin dengan Tuhan saja insyaAllah. Seterusnya Tuhan kata begitu. Walau min ahlika tubawwi'ul mu'minina maq'ida lil qital wallahu sami'un 'alim. Dan ingat apa Muhammad ketika engkau keluar pada pagi hari dari rumah ahlimu di Madinah dengan tujuan menempatkan orang-orang yang beriman pada tempat masing-masing untuk berperang di medan perang Uhud. Dan ingatlah Allah Maha amat mendengar lagi amat mengetahui. Di bawah ini dia kata ayat ini dan ayat-ayat yang berikutnya ialah mengenai peristiwa peperangan Uhud. Ingatlah wahai Muhammad, maksudnya ingat dalam pengikut-pengikutmu akan peristiwa yang telah ditempuh bersama dalam peperangan Uhud dan sebab-sebab yang tidak membawa kemenangan dalam peperangan itu berbanding dengan kemenangan yang cemerlang yang telah dicapai oleh kamu dalam peperangan Badar sebelum itu. Jadi ayat ini dia start masuk kepada peristiwa yang sebelumnya yang berlaku dalam kita berhenti situ dulu. Sebab kita pergi lagi dia jadi tergantung. Perbincangan kita sebab mula pada ayat 101 ini ayat-ayat tentang peristiwa salah satu peristiwa perang yang penting dan penuh dengan pengajaran secara Islam. Kita berkisahkan insyaAllah dan kesambung ada yang akan seterusnya. Berhubung lihada wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna 'alal qawmil kafirin. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmiz zalimin wa najjina bi rahmatika minal qawmil kafirin. Rabbana iftah bainana wa bain qawmina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana zidna 'ilma wa zidna hukma wa ahlina bis shalihin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah